Beralih pula ke aksi Liga Premier, Kelantan United berjaya menewaskan pasukan projek FAM MSN dengan kemenangan 2-1 pada pertemuan di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur. Dalam perlawanan tersebut, skuad projek FAM MSN terlebih dahulu menjadikan gol menerusi Muhammad Faris Izdiham Awang Kecil pada minit ke-23. Kelantan United cuba bangkit mencari gol penyamaan dan berjaya melakukannya apabila dihadiahkan sepakan penalti yang disempurnakan Jacob Joku pada minit ke-44. Bersama babak kedua, Kelantan United lebih banyak menguji kubu pertahanan lawan sebelum Jacob sekali lagi meledak gol kedua pasukan pada minit ke-80 dan keputusan itu kekal sehingga whistle penamat ditiupkan.